Kamu juru cepatkan percuma daripada Damasa mencari Patrick. Patrick menghantar bola itu ke arah. Oh, apa sahaja terkena kaki pemain Sarawak di situ. Kita lihat di sini masih dalam kawalan pasukan Sarawak. Sarawak masih lagi mampu menghasilkan gol. Apakah kesudahan? Oh, satu jaringan yang menarik. Buat pasukan Sarawak dihasilkan oleh. Ya, itu dia jaringan yang dihasilkan oleh. Kita masih lihat di sini.